Uh, Slide cikgu semua nampak tak Okay cikgu nak Satu minit takde 30 seconds lah Okay What, uh, Apa yang semua boleh uh, tahu Berdasarkan this uh, depan ni Apa yang cikgu tunjuk ni Dekat screen ni What can you uh, describe Okay A berdasarkan apa yang cikgu tunjuk Dekat screen ni Cikgu bagi masa 30 seconds Okay Okay Alright mana lagi? Mana yang lain? Okay watak ada hidrogen and oxygen lagi Mana yang lain? Okay semua H2 plus O H2O Chemical okay, equation lagi apa lagi? Sekejap saya nak open ni Mana dia? Okey, tengok apa yang saya cakap. Semua cakap uh, 2H plus O, H2O, KH2. Okay, macam mana tahu, macam mana yang tulis, okey, so, Aira, Hitchell, Franklin, macam mana semua boleh tahu yang tu adalah H ataupun O dengan H2O. Cikgu tak tulis pun dalam tu. How do you know? Macam mana tahu? That right apa yang that right how how macam mana tahu H hidrogen to H, oksigen to O, water to H2O. Sebab cikgu guna bagi tahu. Alright, okay For today kita akan masuk uh, topik uh, 3.4 about chemical equation. So ni uh, equation ni dalam bentuk uh, perkataan. okay, hydrogen is word lah, oxygen Okay, so apa maksud plus, apa maksud arrow tu? Kenapa kita tak guna equal sign macam max? Kenapa kita tak guna satu plus satu is equal to two? Kenapa kita tak guna hydrogen plus oxygen is equal to water? Why we use arrow? Sebab uh, kalau uh, hydrogen tambah oxygen dia tak boleh jadi water lagi. Dia kena bagi balance dulu. Okay, iya ke? Okay, because it's not equal Okay, macam Franklin cakap Dia bukan sama dengan Okay, just Apa yang bermaksud This is a chemical reaction Okay, chemical reaction Dalam ni, in this chemical reaction Chemical reaction kita akan ada reactant Iaitu uh, reactant adalah Apa ni masa Melayu kan reactant uh, Benda yang akan react Okay, dan adalah produk dia Okay, kita ada produk Produk tu hasil lah Okay. Dia bukan macam satu plus satu is equal to two because they are not equal. Okay. Hydrogen and oxygen is not equal. Okay. Arrow tu sebab tu kita tak guna equal because we use uh, arrow. Arrow tu tanda anak panah ini menunjukkan menghasilkan water. Okay. So this adalah reactant. Okay. Dan di sebelah kanan kita ada produk dia, hasil dia. Reactant ni kalau kita panggil aa uh, Sekejap, check google translate apa kau masuk reactant eh uh, jap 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 okay, ke reactant uh, reactant tu dalam bahasa Melayu reactant juga maksudnya produk sebelum dia uh, apa bukan produk produk yang dihasilkan ni adalah bahan kimia yang sebelum uh, apa nak kata sebelum reaction okey arrow ni bermaksud Uh, dia dah mengalami chemical reaction Jadi dia akan menghasilkan water Sebab tu kita tak guna equal We use arrow Okay So this is Kalau kita panggil sebagai dalam bentuk Perkataan Kita tengok hydrogen, oxygen and water Okay Salah satu lagi cara yang kita boleh guna Macam yang Aira uh, tulis, Ikshaw tulis, Franklin tulis adalah Kita guna um, Chemical equation Kita akan involve formula Dah ada nombor So based on this ni apa yang boleh uh, Apa yang berbeza Dan apa lagi maklumat yang kita boleh tahu berdasarkan uh, Equation warna kuning ni compare to equation yang warna hijau Yang mana lagi details Yang mana lagi banyak maklumat yang boleh dapat The second one Okay why? Because there's more symbols So kalau cikgu letak simbol dekat hijau kuning ni, for example, sorry, okay kalau macam ni, katalah cikgu letak dekat sini juga, okay. Oh, ada simbol juga. Okay, so they are the same, ada simbol. We can find out that actually it is balanced. Okay, how, how do you use balance because the quantity hmm. yeah because the quantity is same but when I look at it 0 2 why isn't it the space okay is it because uh, wait quantity so we From this uh, equation ni, kuning ni, we can know the quantity. Means, kita boleh tahu how many mol, uh, moles. Okay, depan ni dua ni bermaksud two moles lah. Okay, how many moles of hydrogen will react with oxygen to produce how many moles of water. Kalau based on perkataan ni saja, kita tahu dia cuma hydrogen atau uh, gas react with oxygen gas to produce water. tu je. But kalau dekat warna kuning ni, kita lagi tahu... Uh, how many moles maksud maksud maksudnya secara kuantiti uh, quantitatively secara kuantiti berapa banyak hydrogen will react to oxygen to produce berapa banyak water okay alright so today kita akan our learning objective ada dua saja yang cikgu akan masuk but untuk di subtopik kita ada tiga okay kita ada sampai 3.3 Okay, 3.3 ni will involve, okay, kita akan masuk next class lah. It will involve semua yang dah belajar from 3.1 until 3. 3. Dan 3.4 jugalah. So you need to know how to calculate the number of mass. Okay. You need to know how to calculate um, the number of particles. Okay. Based on N tu. N is equal to apa mass over molar mass. N is equal to number of particles over Avogadro. N is equal to volume of gas over molar volume. Okay. So ini needs yang 3.3 ni. Sama juga macam it, it can involve juga concentration. Okay. So to calculate the chemical reaction. Okay, untuk hari ni kita akan cuma belajar 3.12 and 3.2. Okay, write balance chemical equation. And then you need to interpret the chemical equation quantitatively and qualitatively. Okay, quantity tu secara, oh silap tulis. Okay, quantitative, sorry. Quant Quantitative and qualitative. Secara kualiti tak lagi dia betul Kualiti uh, uh, quantitative, quantitative Quantitative and qualitative Okay beza tu Quantitative tu macam quantity Okay and qualitative tu secara quality Warna state of matter Okay Alright jap mm. Okay next Okay this is okay one of the Okay ni ada uh, Simbol okay simbol And then uh, Simbol yang ada dalam chemical equation Mostly yang ada dalam chemical equation So Yang tengok S, L, G, A, Q ni A, Q ni bukan aku A, Q ni aqueous S, L, G ni adalah solid, liquid and gas Okay physical state of the chemical Okay how about A, Q A, Q ni aqueous Okay Aqueous ni apa Water is not aqueous Okay aqueous Water adalah uh, Water adalah liquid Okay aqueous ni adalah larutan larutan aqueous uh, Bermaksud uh, bila aqueous solution ni they have two things Okay dia ada water and dia ada the soluble dia ada solute tu Solu Soluble solid tu for example okay kalau NACL aqueous What is the meaning of NACL and then dalam kurungan dia tulis AQ Okay tu bermaksud larutan garam okay kalau ditulis NaCl s, solid, uh, yang tu yang macam garam yang garam lah yang macam dalam bentuk powder serbuk tu. Kalau NaCl aq, tu bermaksud dia dah campur air, dia dah dilarutkan. But the water tu uh, mostly tak involved in that. Dia involved juga, but it's not directly involved dalam dalam uh, apa? Chemical reaction tersebut lah. Okay, NaCl bila dia dalam solid Okey, uh, dia bentuk solid lah, bentuk garam. But kalau NaCl in aqueous, it can conduct electricity. Okay, tapi dalam solid tak boleh. Okey, most, kalau pure water, okey pure water exactly, betul-betul air pure water, air yang disejatkan ke air sejat apa benda tu, air sejat, air suling, bukan air sejat tu, susu sejat. Okay, air suling tu, uh, mostly, dia, uh, kalau dia contain water only, they are not Uh, tak boleh conduct elektrik Because they, are, they only have H2O Okay sebab uh, They are molecular So they connect conduct electricity But kalau air mineral Okay air mineral peluh kita ke sendiri Okay And then sebab dia ada mineral Contohnya macam NaCl Which is ionic compound Okay ionic compound Dia ada carbon, kalsium ke Okay dalam tu It can conduct electricity Sebab tu kalau kita tengok um, kalau hujan okey orang boleh terkena elektrik lah kan kalau dia duduk tengah padang tu and dia ada kilat dia boleh kena elektrik uh, bukan kena elektrik kena renjatan peti itulah okey and then next kita ada uh, bentuk ni tiga segi ni okey ni bukan piramid ni bukan illuminati ke apa ni bentuk uh, ni huruf greek sebagai delta Maksud delta Maksudnya heating is conducted lah. Maksudnya ada ada pembakaran ataupun pemanasan. Okay. And then dekat mana dia letak simbol delta ni? Dia akan letak above arrow. Okay. Dia akan letak atas ni lah macam ni. Okay. And then kita akan jumpa satu lagi adalah arrow yang terbalik ni. Yang ada dua arah. Okay. Dia tak tulis. Dia tak buat lah like U-turn. Okay. Kalau kita tengok jalan yang uh, kalau kita tengok. Okay. Kalau semua pernah tengok jalan. Ada jalan sahala. Okay. Ada jalan sahala. Okay. Ada one way road. Ada jalan yang two way. Okay. Kalau one way tu, one way sajalah. Dia tak boleh, tak boleh lalu ikut jalan, uh, tak boleh reverse. Reverse pun tak boleh. So, dia nak dia kena patah balik cari jalan yang lain. So, macam uh, H2O tadi ni, okay. This is one way only. Okay, one way. So, dia one way saja Kiri ke kanan. Reactants to product only. Okay. But sometimes ada equation yang ada macam ni. Okey dia ada arrow atas bawah. Uh, dia tak buat lah kiri kanan, ni dia akan buat atas bawah. Maksud dia dia boleh reversible reaction. Okey contohnya katakanlah ada reaction yang ada arrow ke kiri. So product boleh turns into hydrogen and oxygen. Okey but it depends on uh, reaction uh, it depends on dia punya uh, ada syarat-syarat tertentu lah. Okay syarat-syarat tertentu bukan semua reaction yang reversible tu Contohnya dia boleh ter, dia boleh automatic juga dia boleh jadi uh, reactant balik. Okay. It depends on dia uh, conditions lah syarat-syarat dia. Okay. Next. Okay. How do we write a balanced chemical equation? Senang je. Kalau kita nak write chemical equation semua tahu kalau kita write dalam ayat nampak macam senang saja hydrogen, oxygen and water. But when kita nak write in nombor ni okay it can be quite complicated and quite semua kenapa nak buat macam serabut lah but it is really senang saja kalau tahu steps dia kalau tahu step you can write terus sekali je you can make the calculation in your head and then boleh tulis terus dekat sini but since you are baru belajar so cikgu cik akan ajar step by step macam mana nak tulis dia okay untuk write a balanced chemical equation okay mula satu nombor satu Okay, kita kena determine dulu the chemical formula of all chemicals in the equation. Okay, so for example, kita ada hydrogen, oxygen and water. So first thing kita dah kita tulis dulu. Hydrogen. Hydrogen H. 2 bukan H. Bukan H saja because H saja tu itu adalah untuk element. Kita write sebagai H2. Okay. And then kita write oxygen O2 because they are gas and then water H2O. Okay, kita dah write dia punya chemical formula. Okay, and then, uh, tapi paling sebenar step paling awal, you need to know which one yang ada yang adalah produk, which one yang adalah adalah reactant. Okay, dalam ni senanglah dia dah tulis. Kita already know. Belah kanan ni adalah produk dan belah kiri ni adalah reactants. But soalan selalunya akan tulis dalam perkataan. Okay, nanti kita akan tengok macam mana soalan tu dalam perkataan. Okay, next. Okay, kemudian Sebe lepas kita dah tahu react uh, formula tu okay and then you you kena identify which one reactants and which one adalah products okay put reactants on the left side okay and products on the right side okay between reactants and products tu kena letak arrow lah okay kena letak arrow anak lah. panah menghala ke belah kanan menghala ke produk tersebut Okay, next. Kita multiply multiply by whole numbers. Okay, ingat ni kita tak boleh letak pe, tak boleh letak pecahan, tak boleh letak 2 per 3, tak boleh letak 0.5, tak boleh letak 0.75, tak boleh letak 0.6935, okay? It must be a whole number, okay? 2, 3, 4, 6, 7, 8, 5 pun ada jugalah, okay? Tapi satu, kalau satu, ha, kalau satu tak perlu letaklah. lah, okay? Macam oksigen ni kan, oksigen ni satu, dia ada satu sebenarnya dekat depan ni, tapi tak perlu letak. But dia akan start by with 2, 3, 4 sampailah beberapa pun. Tetapi apa? Yang mana saja kita boleh ubah. Kita cuma boleh ubah nombor depan sahaja. Okey, jap. Okey, eh, mana dia? Okay, kita boleh ubah yang depan ni saja. Yang belak bawah ni, subscript ni, kita tak boleh ubah. Cannot ubah langsung. Dia memang dah asal macam tu. So, kalau H2, H2. O2, O2. Kalau HNO3, HNO3. You cannot change subscript ni. Okay, yang bawah ni. You, can, you can only change yang depan ni saja. Okay, because it macam masuk dua ketul lah. Okay, two H2, uh, H2 bermaksud ada satu ketul je molekul of, bukan molekul lah, one mole of H2. Okay, kalau ada two ni bermaksud two mole of H2. So, kalau dah ubah bawah ni, dia akan jadi maksud yang berlainan lah. Chemical formula yang uh, menunjukkan chemical substance yang different. Okay. after that, okay, dah siap balance semua tu. Baru kita masukkan last kali ni physical state dia. Physical state tu sama ada solid, gas, liquid. Okay. Aqueous Alright. And then masukkan relevant symbol ni. Relevant symbol ni ni lah. Sama ada kalau ada heating, ini is delta ni. Okay. Delta. So. Ni contoh based on textbook. Okay textbook page. Okay, sama buka textbook page berapa lah. Sekejap, cuba check. Okay, textbook page 70. Okay, textbook page 70. So, kalau kita tengok dekat sini, okay, formula untuk hydrogen and oxygen ni, okay, dia dah bagi equation in words, okay, hydrogen, oxygen, and then there are water. So, write down the chemical formula, H2O2, H2O. Okay, and then they check whether it's balanced or not. Okay, ni nanti cikgu akan ajar macam mana nak balance kan and macam mana nak check whether it's balanced ataupun tidak. Okay, bila nak balance ke chemical equation tu, you can only change yang depan ni saja. Okay, depan ni saja. Okay, belakang ni tak boleh change. Yang kecil ni tak boleh uh, change Okay, after that Dia akan write the physical state Okay, so kita akan buat uh, ni Okay Okay, this is example dia Okay, cikgu nak semua dulu identify Which one yang reactant Which one product Okay, boleh tulis dekat chat Okay, soalan ni cakap apa When ethene gas C2H4 is burned in oxygen Okay, carbon dioxide gas and water vapor is produced Write the balanced chemical equation for the reaction. Okay, first step dulu. Identify dia punya product ataupun uh, ataupun tulis dah dulu dia punya, dia punya formula chemical. But paling senang adalah identify dulu which one adalah product, which one adalah reactant. Okay, tulis dekat chat. Mana dia ni? Okay, identify which one product Which one adalah uh, reactant Carbon dioxide and water vapor is product, okay uh, And then dia punya reactant C2H4 Ethene no uh, produk tu yang dihasilkan. Okey, kau tengok sini dalam kata ni. Produce. Okey, produce is produce. So carbon dioxide and gas ni, carbon dioxide gas and water vapor adalah produk dia. Okey. While dia punya C2H4 tu and oxygen adalah dia punya reactant. So what is water vapor? Water vapor tu water lah. H2O but in gas. Okay so macam mana kita nak tulis dia punya uh, reaction. Okay, so semua tengok dekat sini. Okay, masuk dekat Jamboard. Okay, semua boleh buat sekali. Tulis dalam buku. Buat sekali. Cikgu tulis pun semua tulis. Alright. Okay. So, number one. Soalan dia cakap apa? Okay, soalan dia cakap C2H4 produce water and react with oxygen to produce water and carbon dioxide so nombor satu adalah kita tulis dulu uh, nombor satu dengan du, apa tulis formula dengan identify uh, product reactant tu dia boleh mana-mana satulah boleh boleh start kita nak tulis dulu ke ataupun kita nak identify dulu we can do itulah okay so first thing okay we write dulu dia punya uh, chemical dia okay kita ada etin. Okay etin C2H4 Okay And then we have O2 Okay And then kita ada carbon dioxide CO2 Okay and then water vapor H2O So next Identify dah semua dah identify Which one yang adalah Product Yang mana satu yang So warna biru ni adalah Uh, Reaktan Okay okey dan warna kuning ni adalah produk okey so uh, next okey bila dah tulis macam ni okey you boleh lah letak arrow dekat tengah dia ni okey arrow mahala ke kan kanan hmm okey senget sikit arrow cikgu okey so macam mana kita nak balancekan dia okey macam mana kita nak Oh, uh. Alamak cikgu Eh betul tak cikgu tunjuk ni Semua nampak alright Ingatkan cikgu Steve kat uh, Slide tu So macam mana kita nak balancekan Dia punya uh, Cam correction Okay kalau kita tengok dekat sini Okay Bila ada arrow tu It means kita boleh divide uh, tu into two parts Okay sebelah kanan dan sebelah kiri Sekejap Okay ni uh, After dah learn ni You can do it mentally lah Okay Okay cikgu ambil color Ni eh, dah balik lah. Okay, kita divide kat tengah ni. Oh, sorry. Kita ada left hand and right hand. Left hand, apa? Kiri dan kanan dah. Okay, first kita kira dulu jumlah atom. Okay, yang ada for each element. Okay, for each element. Kita kira dulu berapa banyak atom yang ada for each element. Okay, so belah kiri. Berapa banyak karbon yang kita ada? Belah kiri. Berapa banyak karbon yang kita ada? How many carbon atoms that we have? Teacher, kiri is the reactant, right? Yes, kiri the reactant. Two. Yes, two. Okay, bila kita kira number of atom, it must include the subscript ni juga. Okay, so for the left, okay, carbon atom ada, we have two carbon atom. Okay. 2 C. Okay. 2 carbon atom. Uh, C atom. Okay. How about hydrogen? How many hydrogen atoms that we have? Four. Okay, four. Okay. 4 H. Okay. Lupa cikgu tu. Okay. You kena letak tambah dekat sini. Okay. Tambah. Alright. Kemudian oksigen atom, how many oksigen atom? Two. Two. Two oksigen atoms. Okay, two atoms. So kita pergi ke belah kanan pula. Okay, how many hydrogen atom that, eh uh, sorry, carbon atom that we have? One. Okay, one carbon atom. Okay, hydrogen. Two. Two. Okay. Kemudian uh, oksigen. 3. Okay, you have three. Okay, so kalau kita tengok dekat sini, okay, dalam ratio pun tak sama, okay. Kalau tengok, uh, kal kalau ratio senang lah. Kalau sini dua, empat, dua, ni probably satu, dua, satu. So senang lah kita darab dua saja. Okay. Dekat belah kanan ni. But they are different. So kita kena balancekan kiri dan kanan dulu. So kita nak balancekan senang. Kita balancekan ikut uh, chemical. Uh, ikut chemical dia dulu. Okay. Chemical dulu. Paling cikgu paling suka kalau kita nak balancekan. Okay. Kita tengok dulu yang mana uh, yang mana ada yang sama dulu. Senang nak sama. Okay tak apa kita buat dulu. Okay, kita tengok dekat belah, uh, okay, bawah ni kita cikgu tulis untuk kita nak balance kan. Kita buat satu yang baru. Okay, belah kiri kita cuma ada dua atom, carbon atoms. Okay, dekat belah kanan kita ada satu atom. Belah kiri kita ada empat H, kanan dua H. Okay, kiri kiri dua O, kanan tiga O. So, apa yang kita boleh buat ialah, okay, Uh, kita kali darabkan dulu okay, ni, ni simple maths je lah saja so dia darab saja so kita kena balance kan je lah so apa yang uh, so, dia tak perlu ikut step basically yang untuk balance ni yang mana satu yang apa uh, atoms yang we need to do it first okay so kalau dekat sini nak balance kan cikgu suka tengok apa okay kita tengok dekat sini dekat kanan we have only three atoms okay But dekat kiri ni kita ada three, uh, two atom, uh, two hydrogen. Sorry, sorry, sorry. Dekat belah kanan, okay, we only have three oxygen atoms. Okay. Dekat belah kiri kita cuma ada two oxygen atom. So apa yang cikgu suka buat adalah cikgu suka terus letak tiga dekat sini. Okay, letak tiga dekat situ. Okay, you already got three. Okay, first part dah settle. So you have six lah. Okay, sini ada tiga. Uh, sorry, bukan tiga exactly. Okay, jap. Cikgu, cikgu start balik. Right. Okay, kalau kalau semua tengok dekat sini, on your right hand side, okay, you only have three oxygen atoms. Satu, dua, tiga. But on the left hand side, you only have uh, two oxygen atoms. Okay, so apa yang cikgu buat adalah, sini kita ada tiga dekat kanan, dua dekat Kiri Okay kita boleh Add 3 lah Dia akan jadi 6 So dekat sini 6 uh, belah kiri So belah, belah kiri Kita dah ada 6 6 oxygen atom Okay But on the right hand side Kita cuma ada Still 3 Oxygen atom So what What can we do Okay So macam mana kita nak buat So kalau dekat sini CO2 Okay Dika boleh stay uh, By Okey, kalau kita tengok sini, tak dua. So, dia dah cepat macam tu. Tapi ni memang, okay, bila you dah tahu uh, secara, apa, mentally you boleh buat secara cepat macam cikgu buat ni. Okey, so, kita buat secara perlahan. Okey, macam mana cikgu guna perlahan. Okey, secara perlahan macam mana. Okey, first. Okey, kita tengok balik dekat sini. Alright. Belah kiri ni ada dua oksigen atom saja. Belah kanan ada tiga. Okay. So what can we do adalah nak bagi dua ni sama. Uh, kita darab lah yang mana lowest number yang they can have. Kalau macam ni kita darab dengan uh, sini darab tiga, kanan darab dua. So both will have six oxygen atom. Okay, both will have six oxygen atom. Okey. Next. Kemudian untuk hidrogen uh, pula. Okey. Kiri kanan ada empat. Okey. Uh, apa lagi? Kanan, uh, sorry. Kiri ada empat, kanan ada dua. So, yang ni boleh darab dengan satu. Okey. Kanan ni boleh darab dengan dua. So, both will have four, four hydrogen atom. So, ni akan a bit confusing. So, kena buat uh, practice banyak lah yang ni. Okay. And then, kalau kita tengok dekat sini, belah kiri ni ada dua C, C atom. Satu, ni ada satu. So, belah kanan ni nak dua lah. So, dua C atom. Okay. So, macam mana? Kita nak uh, samakan ni, bawah ni. So, in uh, in kiri dan kanan ni, Okay, both kena ada total ni sama bawah ni kiri dan kanan kena ada total uh, apa atoms yang sama so kita pergi dulu for carbon Okay, belah kiri carbon already have two carbon so tak apa tak perlu tak perlu tambah but belah kanan belah products we only have one so you put two dekat sini letak dua dekat sini so and then kita pergi ke hydrogen pula Okay, hidrogen. Belah kiri ada empat. Belah kanan cuma ada dua. Okay, cuma ada dua. So, tak balance lah. Kita nak belah kanan pun ada dua juga. So, empat lah. So, dah ada empat. Okay, kita pergi ke oksigen pula. Six. Okay, belah kanan ada berapa pula? Kita tengok. Kita dah ada satu, dua, tiga, empat. Empat, empat oksigen. Okay. And then, tambah yang dekat dua ni, enam oksigen. So, dah ada enam. Cukup lah. So, belah kiri ni tak tak balance lagi. So we put three dekat sini. Okay. Macam mana? Boleh tak faham? Ke still confused? Macam mana cikgu boleh cepat cepat? Okay first of all, okay. Buat yang uh, left hand side dengan right hand side. Okay. Buat left hand and right hand. And then you write the number of atoms, okay, for each side ni. Okay, our kita punya goal adalah kita punya goal left and ha, right hand side will have the same number of atoms. The same number of atoms. Bukan the same number of molecule. Bukan the same number of depan ni. Eh. Okay, bukan the same number of depan ni. Eh. Must be total atoms for each element tu. Must have, must be the same. Kiri dan kanan. Okay, kita nak Each chemical ni they will have the same number of atoms untuk kanan dan kiri. Okay, bukan total ya. Each ni, each element ni. Okay, so apa yang kita dah buat? When you already write uh, the number of atom for untuk kiri dan kanan, okay, our goal adalah nak bagi sama. So bawah ni kita buat satu lagi, and then kita boleh make sure that both ni akan have, both sides ni will have the same amount of atoms ni. Okay, macam Hydrogen Sorry Carbon Belah kiri dah ada dua Belah kanan ada satu Tapi dia Dia kena based on Chemical Equation jugalah Dia tak boleh based on Darab Bukan first ni Kena darab dua Second ni Kena darab dua Tak tak Dia based on That equation Okay Kalau kita tengok Belah kiri uh, Reactor ni The first one adalah dah two Okay And then for the product We only have one Untuk samakan dia ni Okay Err uh, Both ni kena ada dua lah. Okay. So, products ni times by 2. Okay. Belah product kita times by 2. Okay. And then, untuk hydrogen. Okay. Belah kiri kita ada 4 hydrogen atoms. Belah reactants. And then, belah kanan you only have the products. You only have 2 hydrogen atoms. So, untuk ada yang sama ni. Okay. Both ma uh, hydrogen must kena darab dengan 2. So, dia akan dapat 4 lah. Okay. So, akan dapat dua karbon, empat Atau uh, empat uh, hidrogen, eh uh, sorry, empat uh, hidrogen, okay. And then, and then, okay, untuk uh, oksigen, okay, boleh kita tengok. Belah reactants ada dua, but for belah kanan ni, eh, which is the reactants, uh, product, we only have three. So, kita kena bagi sama nombor lah. Okay, so belah kiri kita times by 2, 3. Okay, belah kanan kita times by 2. Okay, macam tu. So, you will get dia punya total yang bawah ni. Okay. Alright, boleh tak? Okay, jom kita pergi main game. Alamak, this dah already. Probably kita tak sempat lah nak discuss about pirate ship tu. Okay. So, kita akan pergi sekejap. Cara nak uh, main ni eh? Okay Cikgu akan bagi link kat sini Okay, boleh klik Okay, kita akan main introduction dulu Okay, after class you can do yang uh, Okay, you punya uh, kerja hari ni Main yang belah kanan ni game. By, uh, And then put the answer tu Screenshot your answer dekat dalam GCN cikgu akan buat link okey homework main game ni lah yang belah kanan ni okey untuk kelas hari ni kita akan buat introduction dulu game ni nanti ada tiga level tau okey kalau tiga level okey kena completekan tiga-tiga level ni alright okey so kita akan uh, introduction ni eh. Nanti cikgu akan sharekan apa yang perlu uh, Kena, you kena upload lah screenshot for every equation ataupun total marks ke apa. Okay, kita akan uh, tengok dekat sini. Secara so, kita nak balancekan equation. Ni dia ada, kita panggil sebagai uh, papan jongkit tu, seesaw tu. Nanti akan nampak dia tak balance lah. Alright. So, equation, uh, di chemical reaction ni said uh, nitrogen, okay, react with hydrogen to form NH3. So, apa yang kita boleh buat? Okay, write dulu. Okay, uh, buat balik macam sini. Okay, tulis belah kiri dan belah kanan. Okay, tulis nitrogen berapa belah kiri dan belah kanan tu berapa. Okay, so kita tengok dulu. Uh, di belah kanan, sorry, di belah kiri for reactant, we only have Uh, we have two nitrogen atoms and two hydrogen atoms. But on the right hand, we have one hydrogen atoms and three hydrogen atom. So, apa yang nak buat cikgu cikgu kick up bila kita tak sama ni. Okay, Saya nampak dia ada tiga dekat sini but dia ada dua. Okay, so ambil tiga ni darab dua. Okay, you already have three dekat situ. So dekat nitrogen ni kan because belah kiri dah ada 6 but on the right hand side you only have 3 so darab 2. Okay and then nitrogen ni tak cukup 2 just but 1 so balance. Okay macam mana? ke still confuse macam mana cikgu buat laju sangat sebab cik, uh, first apa yang cikgu suka buat adalah uh, cikgu suka identify dulu yang mana tak sama ni okay, macam banyak sangat tiga ni okay history and H2 ni nampak beza okay, and tu ni cikgu abaikan dulu lengkapkan yang history dulu okay semua dah tengok belum cikgu yang video yang cikgu post malam tu if you uh, If you already watch, already watch the video, okay boleh dapat, boleh dapat uh, dia punya basic lah. Okay. So, hari ni just kita nak review balik based on video semalam tu. Okay and then kita buat second block water. Okay macam mana? Sure. Okay, yes. I finish the three questions I send it to you. Which one? This game thing Okay game tu bukan yang uh, introduction. You need to do the three level tu. Yeah. Where you finish? Ya. Yeah. Okay, just screenshot dulu. Okay, screenshot. And then I will create a Google Classroom punya GC punya apa tu? A link and then you can upload dekat situ, okay? Okay. Alright. Okay. And then ni untuk balance H, uh, H2O. Belah kiri tadi tu to create water. This is terbalik lah. Okay, untuk uh, separate water. Okay. On the left hand side, you only have Two hydrogen atoms and one oxygen atom. While untuk belah kanan, the products, you have two hydrogen atoms and uh, two oxygen atoms. So, macam mana kita nak buat? Okay. Kita tengok dulu, yang mana yang boleh sama. Okay, oxygen cuma ada satu. mana the oxygen sini ada dua. Okay. So, apa yang kita boleh buat adalah, kita hidrogen ni dah balance lah. But it's not nilai dia tak akan setia lah sama dia akan beza so kita dapat dia ada dua dia ada satu oksigen cuma ada satu belah kiri oksigen ada dua di belah kanan so sama juga cik cakap dua ni dia letak ke depan bagi sama ke oksigen ni and then hidrogen tu ada empat ada satu dah balance okay macam tu terus laju je buat macam tu Okay next kita pergi ke methane. Ha ya, ni tadi dah tadi kita buat ethene. Ni adalah methane. So macam mana nak methane? Belah kiri kita tengok we have one carbon atoms, four hydrogen atoms and two oxygen atoms. Okay, on the right hand side, product you have one carbon atom, okay, uh, two oxygen atom. Alright and then uh, sorry on the right hand side you have apa one hydrogen atom sorry one one hydrogen black one carbon three oxygen three ni kita tengok sini ada satu three and then two hydrogen so apa yang kita boleh buat ialah sama juga belah kanan ni ada three so kita letak three dekat sini Okay, so ada six six so apa yang kita boleh buat ialah tak dua dekat sini So you have a di 1, 2, 3, 4 Ah, tak balance. So macam mana? So you need tengok balik lah. Tak boleh, tak boleh juga guna cara cikgu yang selalu buat tu. Okay. So it will be quite different. So, so kalau kita tengok dekat sini you have 4. Sini cuma ada 2. Tapi kat ada enam dekat sini ni. So buat yang ni. Adakah betul ataupun salah? So this is for your question. Kalau kita tengok dekat sini. Okay kita pergi balik ke kosong. Okay hydrogen we have three dekat belakang kan. Okay. Uh, oxygen sorry. Oxygen ada six patutnya. So, so eh, saja ada three. Belah kanan but we only have two dekat belah kiri ni. So we can put uh, one, two. So we have four. Okay, four, four oxygen. Eh, mana oxygen kat sini? Kita ada four. Okay. And then uh, carbon, satu cukup. Tak perlu lah, enam. Okay, macam ni. Faham tak? Oh, ada lagi yang confused. Boleh main yang game tu lah. Mungkin nanti aku akan postkan uh, link untuk upload. How I many, uh, ada berapa question? Sekejap, cikgu uh, cik, cik, ada berapa questions kat situ. Okay, boleh guna yang ni untuk tahu berapa banyak bilangan dia atom so. So, you can uh, balance lah. Okay, kalau main uh, yang ni you have Okay, ada berapa question? Okay, ada lima eh. Probably ada ada 15 questions. Okay. Ada ada lima belas questions ni. For each level. Bukan for each level. Five questions for each level. So total you will have 15 questions lah. Okay, this is your homework lah main game ni. Okay. Okay, uh, next. Okay, so uh, kita co akan continue. Okay, okay based on uh, chemical equations ni, we can interpret the chemical equations. Okay, kita boleh interpret based on two aspects. First adalah qualitative, okay, and then the second part adalah quantitative. Okay, for qualitative ni. Okay, dia punya ni biasa ni lah. Okay, what kind of reactants? Okay, sodium metal, chlorine. Apa apa benda dia tu? Sodium, chlorine. Okay, and then so uh, product dia. Apa produk yang akan dapat? Okay, and then dia punya physical states dia. Solid ke, gas ke, ataupun liquid. Okay, yang tu yang qualitative. How about quantitative? Kuantitatif okay, ni uh, based on nombor yang dekat depan tu. Uh, boleh screenshot jawapan ke? Screenshot jawapan sekali. Okay, screenshot jawapan ni. Ada akan ada 15 15 screenshot. Okay, nanti cikgu akan uh, postkan dia punya. Uh, tak perlu tak perlu screenshot satu satu uh, boleh tak? Uh, I mean buat dalam word dalam cikgu akan buat docs. Okay, you paste je picture tu dekat situ. Faham tak? Nanti nanti cikgu akan buat docs, okay. Uh, Google Google Docs for each level tu. Oh, only have the last score the three what? Eh, uh, cikgu cek dulu balik. Jaga kita try level one dulu. Okay, ah, uh, sejak, kita nak ni Okay, so H2, F2, you have 2F. Okay. Screenshot yang ni je. Okay. Screen, screenshot uh, the whole ni level one apa benda tu. Okay. for question one. Okay. Uh, screenshot ni, screen ni. Sekali soalan dia. Dia kan your answer juga. Okay. Uh, nanti cikgu uh, paste kan dia punya dalam Google Docs. So tak perlu dah nak upload fifteen file dekat dalam Uh, Google Classroom tu. No. So nanti cikgu cikgu pun akan confuse juga. Okay. Uh, cikgu akan buat untuk level 1, level 2, level 3 and then you just paste your, uh, your apa screenshot dekat situ je. Okay. Alright. Okay. Kita pergi ke tadi tu. Kuantitatif pula. Okay. Kuantitatif ni based on the ratio number yang depan ni saja. Okay, based on the ratio number depan. Yang number kecil ni kita takkan, kita tak perlu tahu kita tak perlu tahulah untuk apa to based on dia to for dia punya chemical structure saja so for quantitative aspects ni apa yang involve ialah the ratio of number of moles of chemicals okey depan ni bermaksud 2 moles okey 2 moles 1 mole okey 2 moles okey bila dah dapat ratio ni akan selalu guna akan uh, for this part kan you will akan selalu jumpa this perkataan ni Okay. Stoichiometry. Okay. Stoichiometry. Stoichiometry tu bermaksud uh, the study of ni lah. Uh, chemical for. Uh, dia bukan the study of chemical formula. Stoichiometry ni basically dia akan tak bagi tahu the number of moles. Okay. The ratio of number of moles ni. Chemicals involved in the chemical reaction. So uh, stoichiometry ni kena tepat. Why? Because if you tak balance the chemical equation, okay, and then if they ask to calculate the number of moles ke apa benda ke, you, uh, the, the mass ke, you will get uh, different answer. Okay, ni kita akan sambung dalam 3.4 next class lah, you will calculate dia punya ni. So, for example, dalam this uh, equation, kalau so kita tengok, okay, uh, NA react with Cl to produce NaCl. Okay. So kalau kita tengok sini, based on the balance equation ni, we know that uh, 2 mole of Na okay, will react with uh, 1 mole of Cl to produce 2 mole of NaCl. Okay, so, macam mana cikgu tahu 2 mole, 1 mole? Based on dia punya number dekat depan ni. So, based on this chemical, nanti akan masuk calculation, cikgu tunjuk macam mana. Based on this chemical equation, you can found that 2 mole of Na react with 1 mole of chlorine gas to produce 2 mole of NaCl. So, dia tak semestinya lah. Uh, based on your equation tu akan dapat 1 mole apa. Di ratio dia. Okay, for example, ni ratio yang original dia. But kalau dia The question ataupun the experiment you buat Mestilah akan uh, Probably akan dapatlah kecil For example dalam ni You, have, you use 1 mole only 1 mole 0.5 1 mole okay Ataupun probably you use uh, 0.02 Dia akan jadi 0.01 mole Reproduce 0.02 of NaCl. So dia based on ratio yang asal sekali ni Okay Faham tak yang yes, uh, quantity Aspects ni You akan lagi faham Kalau Semua akan lagi faham Kalau kita involve Calculation for Next lesson lah Okay So based on this uh, Chemical equation tu You can found that You have qualitative Aspects Qualitative ni What kind of Products What kind of reactors Dia punya physical states Okay And then quantitative Ni untuk calculate Dia punya uh, Mass nanti dia basically the ratio of number of moles lah. Okay. So, sekejap, Ada lagi tak? Okay. Uh, this is up, uh, our, ni lah our lesson untuk hari ni. Okay. Okay, before, okay, before cikgu end kau punya lesson. Alright. Uh, okay, semua tahu sepatutnya dalam minggu ni kita dah masuk assessment punya week Okay. So, ada dua assessment that you need to do. Okay. Dia punya deadline adalah Khamis. Bukan Khamis ni. Okay. Khamis 9, 9 September. Okay. Before cuti sekolah. Siapa yang hantar lebih daripada tu? Uh, ikutlah cikgu. Probably cikgu tak kira ataupun kalau cikgu baik, cikgu tolak makas saja. But kena hantar before 9 tu. 11 59 PM. Okay, before 11, before 12 AM, 12 AM on Friday lah. Okay, dan hari bulan tu. Okay, apa assessment yang perlu dibuat? Ada dua parts. Okay, di assessment individu, okay individu, okay ada uh, five questions, five ke four. Check, check. Okay, okay, you have four questions. Okay, jawab semua ni macam soalan exam basically 30 marks okey we akan kira for 30% lah okey for you ni okey tak perlu jawab terus okey katalah dapat soalan hari ni kan nak try buat tak perlu lah nak habiskan semua dan jangan buat last minute okey boleh buat setakat mana yang kita dah belajar contohnya probably empirical formula empirical formula semua dah belajar kan so you can write je boleh dah boleh jawab dah what is empirical formula Okay, probably yang tak akan yang tak perlu buat lagi a uh, probably yang ni ke yang disuruh kira ke apa uh, Okay mana dia? Ha, yang ni, yang C ni probably disuruh kira mass of barium ni. Ni kita tak belajar lagi. Okay So kita bu akan buat boleh buat after next week lah. Okay, so based on apa yang kita dah belajar dulu. Okay, yang ni ada four questions. Probably soalan satu ni dah boleh start. Okay, soalan satu dah boleh start. Okay, yang ni tak perlu, hmm. tak perlu lagi lah. Okay, sampai, sebab kita tak belajar lagi. Tapi kalau nak buat, kalau nak try, you can try dulu buat. Okay, after dah belajar, you can uh, check balik betul atau tidak. Tapi submit uh, before ni lah. Before 12am, Friday 10 September. Okay, next. How about untuk group lah? Okay, group ni bukan group yang ramai, okay. Dua orang saja satu group. Okay, you need to, nanti cikgu akan bagi Google Docs, Google Sheets. You need to write your name dengan your group member. Dua orang saja satu group, tak boleh lebih. Okay, apa eksperimen yang kena buat? Eksperimen basically Mentos campur dengan Coke. Okay, you can try this. Okay, uh, bila buat eksperimen, tak perlulah nak buat pre-lab apa benda semua tu, tak perlu buat. Okay. Uh, read the instruction. Okay. And then do the experiment. Ni dia punya. Nanti uh, cikgu akan tunjuk. Okay. This is dia punya experiment. Instruction. Sekejap tak keluar. Okay. Instruction cakap 2 liter of diet coke. Tak perlulah 2 liter. 500 ml tu 500 ml cukup lah. Uh, group tu sendiri pilih. Okay. Uh, tak boleh campur dengan group B. Okay. Group A dalam group A sajalah. Between emerald and topaz. Topaz lah. Okay. Tak boleh dengan tak boleh dengan Group Sapphire ke apa Okay And Kalau tak cukup orang ke Probably Probably lelaki dengan perempuan Tak balance kan So uh, Boleh lah Okay uh, Campur lelaki perempuan group tu Okay and then Kalau soalan dia cakap uh, In this instruction Dia cakap 2 liter of Diet Coke Tak perlulah Beli 2 liter of Diet Coke Beli yang 500ml tu pun dah cukup So the experiment ni Okay Uh, apa yang dia you, buat yang first part ni? K okay, first part ni uh, semua kena buat. Okay next part ni you can experimented. Okay maksudnya apa? Adakah cuma dengan kopi saja yang uh, akan terjadi? Okay mungkin nak guna kopi yang apa kopi biasa ke? Okay ataupun nak beli kopi yang murah punya ke? Yang kopi ori punya kopi. Okay. So you can uh, experiment it. Nanti kena tulislah what kind of experiment yang dibuat. Yang first ni kira sebagai control yang dimalakan. Okay, and then you need to compare your experiment yang uh, second tu dengan yang dimalakan tu. Contohnya kalau tak nak tukar kod, mungkin nak tukar gula-gula lain. Okay, nak guna chocolate hex. Okay, chocolate hex. Mungkin ada jadi chocolate ada ada reaction lain yang terjadi. Okay probably tak nak guna ico nak guna air mirinda okay you can use tapi tu for the second part yang first part ni kena uh, buat coke and mentos tapi since you dalam group tak perlulah dua-dua ni buat eksperimen yang sama okay means katalah uh, dalam group tu ada siapa ada person A and person B person A tu probably buat yang a uh, di malakan tu okay he use mentos and diet coke okay and then person B tu Okay, probably you nak test Mentos dengan, eh sorry, Chocolate Hex dengan uh, Diet Coke. Okay, ataupun probably nak tukar. Tapi kena ubah salah satu saja. Kalau nak buat lebih banyak pun tak apa. Nanti cikgu akan tunjuk combination ni. Contohnya apa? Okay, dimalakan kan Diet Coke and Mentos. Okay. So, next, you nak change candy pula. Okay, you nak tukar chocolate hex. So, kena guna diet coke dengan hex. Okay, uh, tak nak pula, uh, tak nak dengan coklat. You nak tukar dengan mirinda. So you must use Mentos and mirinda. Okay. And then the third part, maybe you nak try hacks dengan mirinda macam tu. Okay, faham tak? Teacher, yes. Uh, these two things is the assessment that we're going to do for this month, right? Uh, these two weeks, yes. Okay. Uh, okay, but. Uh, so we got a individual assi assignment and a group assignment. Yes, group. And, a group two means two people, yeah, not uh Some by five people. Yeah, and this group assignment we need to do an experiment of Coke and Mentos only. Okay, Coke and Mentos. Okay, two for the first part. Okay, for control. Okay, and then the next part you need to experiment it with the Coke and Mentos. Probably you want to change you cannot use mentos you want to use hex okay chocolate hex kan? okay you use diet coke and hex okay after that maybe you say that I, I don't want to use diet coke i want to try mirinda you try mirinda strawberry and mentos okay for the third part uh, for the fourth part lah. okay probably say that uh, i want to try mirinda and hex so in that in that flow lah Okay, uh. When we see this, see this. What you mean? Where we see this? Oh, in GC, I I already post. Uh, but when we do the code and mentors, uh huh. How do we know what to? How do we do? How do we know what to do next? In this instruction. Okay, right. dia cakap 2 uh, liter but don't, don't buy 2 liter, buy 500 ml dah cukup lah, tak membazir. Okay, and then beli Mentos. Okay, after that, this is everyone yang kena buat. Okay, um, not everyone lah, in each group kena ada. Okay, so maybe in your group, you have probably uh, another person. Okay, probably you do the code and Mentos. Okay, your another person tu probably want to uh, manipulate the chocolate type. Okay. So you can, you, uh, dia boleh lah. Apa, he can uh, substitute Mentos with another type of chocolate. Alright. Another type of uh, candies. Okay. So uh, this lah dia punya manipulated. Kalau dekat sini. Okay. Kalau this instruction. Okay. Kalau baca dekat sini. What about trying different types of uh, pop? Different type of soda. Okay, what about candy what about change the candy so you can uh manipulate tu uh, i guess lain boleh tak. it depends on your experiment tapi each group okay must have yang first thing kena ada cook and mentor so tu your apa your dimalakan yang dimalakan after that you want to compare and contrast what happen if you change cook with air lain What happen if you change mentos with chocolate lain? Okay. Tak kisahlah air apa boleh guna. Air gas lain ke nak guna air teh ke apa. You see that lah. Okay. To your uh, experiment. Yang first ni memang dimalakan. Dimalakan maksudnya your control. Control tu bukan. Uh, control tu maksudnya as your benchmark. As your benchmark. So that uh, you can manipulate pula. Ah, depends lah Nak buat apa it Depends on it, uh, You nak buat Teacher uh, How do you, Do we need to write A lab report uh, Yes Let me show you Kena buat yang mana Okay this Cikgu dah bagi This template Okay you can Write dekat sini je Oh So If we uh, Choose a lot of things To try We can copy this And Copy this and write uh same thing lah. Uh, let me see. Uh, if you want to do apa? No, one hypothesis dalam one one lab report. dalam one report means kalau if you want to first hypothesis lah. Okay. Uh, your first hypothesis. The amount of mentors. Okay. The amount of mentors will produce uh, different different uh, explosion two one hypothesis so one this one report okay if, if you want to do second part uh, the type of chocolate okay will affects the type of explosion okay tu another part lah another experiment so you can buat lah you cannot tak boleh campur lah in one uh, experiment uh, in one report because they are the they are difference, the hypothesis difference oh okay okay boleh boleh uh, cikgu group tu kalau ambil kelas lain tapi group A boleh so between emerald and topaz saja okay tak boleh emerald dengan sapphire or emerald dengan garnet ataupun emerald and Am amethyst because uh, group B will have different deadline because hari Selasa ni dia tak kat tak ada kelas kan cuti so tak fair lah kalau cikgu bagi deadline online hari bulan juga Okay faham tak? What do you need to do? So untuk yang mentos dengan coke tu yang first tu mentos campur satu lima tu ml mentos campur dengan sebiji mentos eh sorry 500 ml diet coke Campur dengan sebiji mentos tu adalah your control Okay your control apa yang benchmark you Okay Kemudian if you nak uh, <laughs> if, Kalau nak ubah Okay ubah Okay letaklah amount of chocolate tu lain uh, Quantity of air tu lain uh, You boleh ubah yang tu Or probably you nak guna jenis coklat yang lain ataupun jenis a uh, apa jenis air yang lain ah ha, so this is kita panggil sebagai apa cikgu bagi your freedom freedom untuk experimented untuk nak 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 a uh, nak test pemboleh ubah mana sama ada nak test amount of mentos amount of coke okey type of coklat type of drinks okey tapi nak test tu you need a benchmark Sebab tu benchmark tu first tu kena buat yang mentos dengan coke tu But since you are a group, two people group Okay tak perlulah dua-dua buat mentos dengan coke ni sama-sama I mean like Okay mentos dengan coke yang control tu seorang saja yang buat Okay yang nak part tu Nak test tu uh, boleh lah dua-dua tu buat probably Seorang nak buat uh, amount of mentos Okay, yang second person ni nak buat a uh, type of chocolate. Ha, nanti, nanti you will get a uh, banyak lah dia punya report ni. Okay. Okay, so macam mana faham tak? Uh, this map pun uh, cikgu akan bagi lah 30% so 30%, 30 for group work and 30%, 30 for individual. Okay, uh, you boleh ni lah. Okay, uh, Okay, satu lagi apa? Paling penting. Okay, tangkap gambar and video of your experiment. Okay. Kalau buat video tu, probably you boleh compile kan. Okay, compile kan semua tu. Uh, and then you upload that video. Okay. It's already 10.55. Uh, ada questions? Kalau tak, cikgu akan... And kat nabuk no kelas lah alright. Oh,